Assalamualaikum dan salam sejahtera semua murid. Cikgu berharap murid-murid dalam keadaan sihat walafiat. Sebelum cikgu mulakan pembelajaran hari ini, izinkan cikgu memperkenalkan diri terlebih dahulu. Cikgu, Siti Nurhafiza binti Muhammad Muza dari SMK Padang Tembak, Kuala Lumpur. Pada hari ini, cikgu akan mengajar matematik tambahan tingkatan 5 bagi bab 5 iaitu fungsi trigonometri. Hari ini, kita akan bersama-sama mempelajari melukis graf fungsi trigonometri. Cikgu berharap agar murid-murid telah bersedia dengan buku nota, pen, pensel, pembaris dan pemadam untuk memudahkan murid-murid membuat catatan sepanjang pembelajaran kita pada hari ini. Berikut adalah objektif pembelajaran kita pada hari ini. Baiklah murid-murid, adakah murid-murid sudah bersedia? Mari kita mulakan pembelajaran kita. Mari kita lihat bentuk graf bagi fungsi sinus, kosinus dan juga tangent. Kita akan mulakan dengan graf fungsi bagi sinus ataupun sin. Lihat paparan skrin. Pada gambar rajah di sebelah, kita akan dapat lihat graf y sama dengan sin theta. Nilai amplitude bagi graf y sama dengan sin theta adalah 1. Dan bilangan kala y sama dengan sin theta ialah 1. Empat perkara yang murid-murid perlu tekankan apabila melakar graf ialah, yang pertama, mengenal pasti bentuk graf sama ada sin, cos ataupun tangent. Seterusnya, tentukan nilai amplitude bagi graf anda. Yang ketiga, tentukan skala bagi graf tersebut. Dan akhir sekali, jangan lupa melabel graf yang dilukis. Pastikan graf kita mengikut had yang telah diberikan. Kita akan sambung lagi melukis graf dengan melukis graf fungsi yang kedua, iaitu graf bagi fungsi kosinus ataupun kos. Mari lihat paparan skrin. Pada gambar rajah berikut, kita dapat lihat graf fungsi y sama dengan cos theta bagi had 0 hingga 2 pi. Nilai amplitude bagi graf y sama dengan cos theta juga adalah 1. Amplitude dan nilai 1 dan skala bagi graf ini adalah 1. Boleh murid-murid? Setakat ini, kita telah mempelajari dua jenis bentuk graf iaitu sin theta dan cos theta. Kita akan sambung dengan graf fungsi yang seterusnya iaitu tangent. Pada gambar rajah berikut, kita dapat lihat graf bagi fungsi y sama dengan tangent theta bagi had 0 hingga 2 pi. Graf tangent ini mempunyai dua garisan asimtot iaitu pada nilai 1/2 pi dan 3/2 pi. Graf lengkuk tangent ini hanya akan menghampiri garisan asimtot tetapi tidak akan melanggar garisan asimtot tersebut. Graf tangent tidak mempunyai nilai amplitude kerana nilai tangent menghampiri ketidakterhinggaan apabila lengkuk tangent menghampiri nilai 1/2 pi dan nilai 3/2 pi. Bagi graf tangent,
satu kala bersamaan dengan 1 pi. Maka bagi graf dengan had 0 hingga 2 pi, kita akan lukis 2 kala bagi graf tangent. Bagaimana murid-murid? Kita telah mempelajari 3 jenis graf fungsi bagi trigonometri, di mana bagi setiap graf tadi, nilai A dan B-nya adalah 1. Seterusnya, kita akan lihat perubahan pada graf apabila nilai A, B dan C bagi setiap fungsi berubah. Sudah bersedia semua? Mari kita teruskan. Sebelum kita terus melukis graf, mari kita lihat kembali bentuk am. Fungsi trigonometri bagi sin, cos dan tangent. Kita akan mulakan contoh kita hari ini dengan melihat perubahan pada graf apabila nilai A berubah. Mari kita lihat contoh 1. Bagi contoh 1, kita perlu melukis graf bagi Y sama dengan 2 sin theta. Bagi had 0 hingga 2 pi. Bagi fungsi ini, nilai A kita ialah 2. Mari kita lihat paparan skrin. Apabila nilai A berubah, maka A akan mempengaruhi nilai amplitude pada graf kita. Kita dapat lihat sebelum ini, nilai A adalah 1, maka amplitude kita juga 1. Apabila nilai A kita ubah kepada 2, maka nilai amplitude juga akan menjadi 2. Faham semua murid-murid? Boleh kita teruskan lagi? Kita akan teruskan ke contoh yang kedua. Dalam contoh 2, kita perlu melukis graf bagi fungsi Y sama dengan 3 cos theta. Langkah yang pertama, kena pasti bentuk graf kita. Graf cos bermula dari 1. Lukiskan bentuk graf cos kita dahulu. Seterusnya, lihat nilai A kita, iaitu amplitude pada graf. Nilai A kita ialah 3. Maka nilai amplitude bagi graf kita ialah 3. Seterusnya, kalau graf kita masih lagi sama seperti asal, iaitu 1. Pastikan murid-murid tidak lupa melabel graf masing-masing. Pastikan nilai had pada graf kita sama seperti had yang diminta soalan, iaitu dari 0 hingga 2 pi. Boleh semua murid-murid? Kita akan teruskan ke contoh ketiga. Bagi contoh ketiga, fungsi kita ialah Y sama dengan sin 2 theta bagi had 0 hingga 2 pi. Bagi ni contoh ini, nilai yang berubah adalah nilai B. Nilai B mempengaruhi bilangan kala pada graf kita. Mari kita lihat paparan skrin. Pastikan kita lukis graf yang betul, iaitu graf bagi fungsi sin theta. Nilai B bagi soalan ini ialah 2, maka bilangan kala bagi graf kita juga adalah 2. Okey, baik murid-murid, cikgu ulang semula. Apabila A berubah, maka nilai amplitude berubah. Apabila nilai B berubah, maka bilangan kala bagi graf kita akan berubah. Murid-murid semua faham? Boleh ikut pembelajaran kita pada hari ini? Okey, mari kita teruskan lagi dengan contoh keempat. Bagi contoh keempat,
fungsi kita ialah y sama dengan 2 cos 3 theta. Bagi contoh ini, terdapat dua nilai yang berubah, iaitu nilai A dan juga nilai B. Nilai A akan mempengaruhi nilai amplitude dan nilai B mempengaruhi bilangan kala pada graf kita. Mari kita lihat paparan skrin. Pastikan murid-murid lukis graf yang betul, iaitu graf bagi fungsi cos. Nilai A bagi soalan kita ialah 2. Maka amplitude bagi graf kita juga ialah 2. Seterusnya, kita akan lihat nilai B. Nilai B kita ialah 3. Maka bilangan kala bagi graf kita juga adalah 3. Faham semua murid-murid? Semua murid dapat melukis graf dengan betul? Bagus. Kita akan teruskan lagi dengan graf tangent. Kita teruskan lagi dengan contoh kelima. Fungsi trigo kita pada contoh kelima ialah y sama dengan tangent 1/2 theta. Bersedia semua? Baik. Mari kita mula melukis graf tangent. Perlu diingatkan, bagi graf tangent dengan had 0 hingga 2 pi, maka kita perlu melukis graf dengan bilangan kala 2. Nilai B kita pada contoh ini ialah 1/2. Maka dari 2 kala kita hanya perlu melukis separuh daripadanya, iaitu 1 kala. Mari lihat paparan skrin. Boleh semua murid? Bagi graf tangent ini, kita hanya perlu melukis separuh daripada graf tangent yang asal kerana nilai B kita ialah 1/2. Semua murid masih bersama cikgu? Baiklah. Contoh seterusnya, kita akan dapat melihat perubahan pada nilai C. Mari kita lihat perubahan yang berlaku pada graf apabila C kita berubah. Fungsi bagi contoh keenam kita ialah y sama dengan 2 sin theta tambah 1. Mari kita kenal pasti setiap nilai pemboleh ubah bagi fungsi ini. Nilai A kita ialah 2. Nilai B kita 1 dan nilai C kita 1. Kita akan mulakan dengan melukis graf sin theta. Seterusnya, tandakan nilai amplitude kita iaitu 2. Nilai B kita ialah 1. Maka bilangan kala kita kekal 1. Seterusnya, mari kita lihat apa yang berlaku apabila nilai C kita berubah. Lihat paparan skrin. Jika nilai C positif, maka keseluruhan graf kita akan bergerak ke atas mengikut nilai C. Maka keseluruhan graf kita akan bergerak sebanyak 1 unit ke atas. Boleh semua? Cikgu ulang kembali semua perkara yang kita pelajari sehingga contoh keenam ini. Yang pertama, apabila A berubah, maka nilai amplitude berubah. Yang kedua, apabila nilai B berubah, maka bilangan kala pada graf kita berubah. Dan akhir sekali, apabila nilai C berubah,
maka keseluruhan graf kita akan bergerak. Jika nilai C kita positif, maka graf kita akan bergerak ke atas. Murid-murid, apa akan jadi apabila nilai C kita negatif? Jangan jawab lagi. Kita akan ketahui jawapannya dalam contoh seterusnya. Fungsi bagi contoh ketujuh ialah Y sama dengan 3 cos 2 theta tolak 1. Murid-murid, mari kita sama-sama melukis graf bagi contoh ini. Apa perkara pertama yang kita perlu lakukan? Pandai semua. Kita perlu tentukan bentuk graf kita dulu. Kita akan lukis graf cos. Selesai lukis graf cos, kita akan tentukan nilai amplitude kita. Berapa nilai amplitude kita, murid-murid? Ya, betul. Nilai amplitude kita ialah 3. Seterusnya, ya, pandai. Kita akan tentukan bilangan color bagi graf kita. Bilangan color bagi graf kita ialah 2. Dan akhir sekali, apa yang perlu kita buat? Bagus semua. Kita perlu lihat nilai C. Dalam soalan ini, nilai C kita negatif. Maka, ke manakah graf kita akan bergerak? Ya, tepat sekali. Graf kita akan bergerak ke bawah. Semua tekaan murid-murid hari ini tepat sekali. Keseluruhan graf kita akan bergerak 1 unit ke bawah. Lihat paparan skrin. Itulah jawapan akhir kita. Jika murid-murid mempunyai masalah untuk melukis graf tersebut secara serentak, maka murid-murid boleh melukis graf tersebut langkah demi langkah seperti yang kita lakukan sekarang. Mari kita teruskan lagi pembelajaran kita dengan contoh yang lebih mencabar. Mari kita lihat contoh ke-8. Fungsi bagi contoh ke-8 kita ialah Y sama dengan tangen theta tambah 3/2. Mari kita mula. Lukis graf tangen. Berhati-hati apabila melukis graf tangen. Pastikan kita melukis garisan asimtot pada tempat yang betul, iaitu pada 1/2π dan 3/2π. Pastikan juga lengkuk graf tangen kita tidak melanggar garisan asimtot. Kita perlu berhati-hati, lengkuk graf tangen hanya akan menghampiri garisan asimtot tetapi tidak boleh melanggar garisan asimtot tersebut. Seterusnya, nilai C kita ialah positif. Maka, keseluruhan graf kita akan bergerak ke atas sebanyak 3/2 unit. Adakah jawapan murid-murid sama seperti di paparan skrin? Tahniah semua kerana dapat melukis graf dengan tepat. Mari kita teruskan lagi dengan contoh ke-9. Dalam contoh ke-9, kita akan lihat graf bagi fungsi dengan tata tanda modulus. Fungsi bagi contoh ke-9 ialah Y sama dengan modulus sin 5/2 theta. Mari kita mula melukis sekarang. Seperti contoh-contoh sebelum ini, kita akan mula melukis dengan melukis bentuk graf. Graf kita pada kali ini ialah graf sin. Selesai melukis sin,
Mari kita lihat nilai amplitude bagi graf kita kali ini. Ya, betul. Nilai amplitude kita ialah 1. Seterusnya, kita akan tentukan bilangan color bagi graf kita. Bilangan color bagi graf kita kali ini ialah 2.5. Mari kita lihat paparan skrin bagi graf dengan color 2.5. Oleh semua murid-murid, lukis hanya separuh daripada lengkok graf sin bagi color yang terakhir. Nilai C kita ialah 0, maka graf kita tidak akan bergerak dari kedudukan asal. Bagi contoh ini, kita lihat ada tata tanda modulus. Maka semua nilai negatif pada graf kita perlu dipositifkan. Graf kita akan berubah seperti di paparan skrin. Semua nilai negatif akan dipantulkan pada paksi X menjadi nilai positif. Maka inilah bentuk graf kita yang tepat bagi fungsi ini. Adakah contoh ke-9 ini mencabar? Adakah semua murid-murid masih bersama cikgu? Contoh seterusnya merupakan contoh terakhir bagi sesi pembelajaran hari ini sebelum kita mulakan dengan latihan kita. Fungsi bagi contoh terakhir kita pada hari ini ialah Y sama dengan negatif 2 sin 2 teta bagi had 0 hingga pi. Apakah yang berbeza pada fungsi kita kali ini? Ya, betul. Nilai A kita ialah negatif. Dan had kita juga berbeza dengan contoh-contoh sebelum ini. Nilai had kita kali ini dari 0 hingga pi. Maka, apa yang harus kita lakukan apabila nilai had kita berbeza? Murid-murid perlu ingat, semua graf yang dilukis mestilah mengikut had yang diberikan sahaja. Baiklah, mari kita melukis graf bagi contoh ke-10. Murid-murid, apakah bentuk graf kita? Ya, betul. Kita perlu melukis graf sin. Akan tetapi, nilai A bagi graf kita kali ini ialah negatif. Maka, graf tersebut perlu dilukis bermula dari nilai negatif seperti di dalam paparan skrin. Faham semua? Boleh cikgu teruskan? Seterusnya, kita akan tentukan bilangan color bagi graf kita. Berapakah bilangan bagi graf kita? Ya, betul murid-murid. Bilangan color bagi graf kita ialah 2. Akhir sekali, kita akan menyemak nilai had bagi graf kita. Bagi soalan ini, nilai had kita hanya dari 0 hingga pi. Maka graf kita juga hanya perlu dilukis dari 0 hingga pi. Nilai selain daripadanya tidak perlu dilukis. Maka jawapan akhir kita seperti paparan skrin. Contoh ke-10 ini merupakan contoh terakhir untuk pembelajaran kita pada hari ini. Pembelajaran kita akan disambung lagi dengan latihan pengukuhan untuk murid-murid. Diharap semua murid telah bersedia dengan alat tulis masing-masing. Bagi latihan pengukuhan kita hari ini, cikgu telah sediakan beberapa soalan untuk murid-murid. Setiap soalan akan
diberi masa untuk murid-murid cuba menjawab. Setelah tamat masa, cikgu akan paparkan jawapan pada skrin. Diharap semua murid dapat menyemak jawapan masing-masing. Sudah bersedia semua? Mari kita mulakan latihan kita. Soalan 1. Lihat pada skrin. Murid-murid boleh mencuba menjawab soalan sekarang. Masa telah tamat murid-murid, mari kita semak jawapan kita bersama. Adakah jawapan murid-murid betul? Tahniah semua. Kita akan teruskan lagi dengan soalan kedua. Murid-murid boleh mula menjawab soalan kedua sekarang. Bagaimana murid-murid telah siap? Mari kita semak jawapan kita bersama. Adakah jawapan murid-murid betul? Syabas murid-murid. Kita akan teruskan lagi dengan soalan seterusnya. Soalan ketiga. Murid-murid boleh mula menjawab sekarang. Masa menjawab telah tamat. Mari kita simak. Adakah sama dengan jawapan murid-murid? Tahniah murid-murid. Mari kita teruskan lagi dengan soalan keempat. Murid-murid boleh mula menjawab soalan keempat sekarang. Masa telah tamat. Mari kita semak jawapan kita bersama. Adakah jawapan murid-murid betul? Tahniah semua. Kita akan teruskan lagi dengan soalan kelima. Murid-murid boleh mula menjawab soalan kelima sekarang. Masa telah tamat murid-murid. Mari kita simak jawapan kita. Adakah jawapan ini sama seperti murid-murid? Tahniah semua. Dengan berakhirnya soalan kelima, maka berakhirlah sesi pembelajaran kita pada hari ini. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Syabas dan tahniah murid-murid. Satu tepukan cemerlang untuk semua murid. Cikgu harap agar murid-murid dapat menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Akhir kata, selamat maju jaya. Jangan putus asa dan teruskan membuat latihan. Cikgu doakan semua murid menjadi murid yang cemerlang. Terima kasih dan Assalamualaikum.